saya Yang Berhormat A. Latif Awang, Pengerusi Jawatankuasa Pendidikan, Sains, Teknologi dan Transformasi Kerajaan Negeri Terengganu, yang juga selaku Ahli Dewan Undangan Negeri Perbekalan Berangan Marang, yang juga selaku Ketua UMNO Bahagian Marang, mengambil kesempatan di bulan Ramadan ini selamat ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh kenalan dan juga sanak saudara seluruh negara dan juga Negeri Terengganu khususnya. Semoga Hari Raya pada tahun ini memberi 1000 kerahmatan daripada Allah SWT kepada kita semua. Dan juga saya mengambil kesempatan di sini khususnya kepada anak-anak perantau yang berada di luar Negeri Terengganu. Selamat pulang ke destinasi kita di kampung, khususnya di Marang kita ini, untuk bertemu sanak saudara dan keluarga, di mana hari ini tanah tempat tumpah darah kalian menggamit kepulangan dan sedia menyambut kepulangan anak-anak rantau kita. Selamat kembali dan berhati-hati di jalan raya. InsyaAllah kita akan bertemu dalam di hari raya nanti. Dan saya juga mengambil kesempatan di sini kepada seluruh penduduk di Marang khususnya dan juga kenalan di Negeri Terengganu. Saya menjemput untuk bertandang ke hari rumah terbuka Hari Raya Aidilfitri UMNO Bahagian Marang pada 6 Julai, pada hari Khamis 6 Julai 2017, bersamaan dengan 12 Syawal 1438 Hijrah. Dan saya mengalu-alukan kedatangan kalian untuk sama-sama merayakan Hari Raya Aidilfitri kita di peringkat Bahagian Marang. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin.